semua. Kali ni Kak Dia nak share pula pergedil ya. Barang-barang pergedil, kentang yang dah direbus ataupun dah digoreng ya, kita tumbuk halus. Hancurkan halus, lepas tu bawang merah, bawang putih, ketumbar, jintan manis, ikan bilis, lada hitam. Kita blendkan semua ni, nanti kita gaul dengan kentang ya. Lepas tu masukkan carrot ya. Kak Ida suka nak tambahkan sikit, masukkan carrot. Daun sup. Ni telur untuk apa ni? Untuk celup dia nanti. Dan Kak Ida letakkan tepung sikit ya, supaya tak lembik sangat. Okey, sekarang jom kita masak. Kemudian kita masukkan bahan-bahan yang dia blend tadi ya, nampak tu. Kita masukkan dia. Kita gaul dia. Kemudian kita masukkan ni carrot dan daun sup tadi ya. Kemudian masukkan garam. Garam eh. Dan kita gaul macam ni. Kita masukkan tepung gandum sikit tadi ya. Nampak tepung gandum. Ya, kita gaulkan dia. Bila kita dah bulatkan dia macam ni, kemudian minyak pun dah panas, kita gorengkan dia dengan telur ni, nampak tu. Jangan terbalik-terbalikkan dia, nanti hancur eh. Kita gorengkan dia satu-satu. Nampak tu, cukup menyelerakan pergedil sayur Kak Ida eh. Ni pergedil sayur eh, bersayur. Tara dah siap lah pergedil sayur Kak Ida, nampak tu. Cukup menyelerakan. Okay. Selamat mencuba. Salam kasih saya daripada Kak Ida. I love you all. Bye.